Assalamualaikum dan salam suratku sayang bersama saya Al-Fairis Jemurin, Tumpuan Berita. Kejayaan cemerlang Gabungan Parti Sarawak GPS dalam pilihan raya negeri ke-12 PRN12 Sarawak lepas membolehkan pembangunan berterusan dilaksanakan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Bukit Sari. Timbalan Ketua Menteri Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata pembangunan ini termasuklah sekolah-sekolah, jalan raya, elektrik, air, telekomunikasi dan kemudahan lain yang akan terus dipertingkatkan. Kita juga akan terus meningkatkan kemudahan-kemudahan yang diperlukan. Dan untuk kemudahan kampung-kampung, kita banyak juga yang sudah kita laksanakan. Misalnya untuk JP dan kemudahan-kemudahan yang lain. Dan ada yang sudah dilaksanakan, ada masih dalam pelaksanaan, dan kita pasti ada juga yang dalam perancangan. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis kesyukuran sempena kemenangan GPS Zon Kuala Lawas dan penyampaian sumbangan beg sekolah-sekolah kebangsaan SK Kuala Lawas di Dewan Kampung Nur Islam Kuala Lawas pada Ahad. Dalam pada itu, Dato' Amar Awang Tengah yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Sari mahu ibu bapa memastikan anak-anak mempunyai pendidikan dan kemahiran yang berguna untuk masa depan lebih baik. Dan kita harus memastikan bahawa anak-anak kita mempunyai pendidikan, mempunyai kemahiran. InsyaAllah, dalam apa keadaan pun, kalau kita mempunyai pendidikan, mempunyai kemahiran, dibuang laut, ia akan menjadi pulau. Dibuang ke hutan itu, ia akan menjadi gunung. Pada majlis itu, beliau telah menyerahkan beg sekolah kepada 26 murid SK Kuala Lawas. Selepas menghadiri majlis kesyukuran sempena kemenangan GPS Zon Kuala Lawas dan penyampaian sumbangan beg sekolah SK Kuala Lawas, Dato' Amar Awang tengah terus melawat projek jeti dan anjung usahawan Kampung Nur Islam Kuala Lawas. Projek berkenaan masih dalam pembinaan dan merupakan salah satu projek pembangunan di bawah Agensi Pembangunan Wilayah Utara, NRDA. Sementara itu, beliau menzahirkan rasa gembira di atas pelaksanaan projek tersebut dan mahu ia disiapkan mengikut masa ditetapkan. Berita seterusnya, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah menyempurnakan perasmian pertandingan Persahabatan Badminton antara Persatuan Para Badminton PBPNS dengan Jabatan Pendaftaran Negeri JPN Sarawak di Winner Court, Kuching pada Ahad. Menurut Datuk Sri Fatimah, pertandingan persahabatan itu melibatkan seramai 24 orang iaitu 12 atlet PBPNS dan 12 lagi dari JPN Sarawak. Jelas beliau, pertandingan itu akan memberi suntikan semangat kepada PBPNS yang bertanding dalam sirkuit badminton kebangsaan dan sukan para sukma yang akan diadakan tidak lama lagi. Ya, bagi kami ini adalah merupakan satu suntikan semangat ya kepada para badminton dan kami, para atlet dalam acara badminton. Sebab bila ada sokongan daripada komuniti, tentu sekali ia menambahkan iltizam mereka untuk berlaku bersungguh-sungguh supaya akhirnya kemenangan dapat dicapai pasukan ini dalam kejohanan para sukma yang akan diadakan pada tahun ini. Sehubungan itu, Datuk Sri Fatimah mengharapkan sasaran dua pingat yang akan diperoleh dalam sukan para sukma tersebut. Dalam pada itu, beliau berterima kasih kepada JPN Sarawak atas kesudian menerima pelawaan untuk mengadakan perlawanan persahabatan badminton ini. Berikut pula, kejohanan lumba basikal Piala Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah telah berlangsung dengan jayanya selama dua hari dan melabuhkan tirai pada Ahad. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ini julung kalinya kejohanan lumba basikal diadakan di Sarawak. Daripada
Negeri Sarawak saja kita dapat melihat lebih daripada 400 pelomba, dan ini adalah satu perkembangan yang sehat, satu perkembangan yang amat baik sekali, terutama sekali dalam sukan lomba basikal. Satu daripada usaha kita adalah untuk mencukil bakat-bakat, bakat-bakat baru. Saya percaya sekiranya ada di antara pemenang-pemenang itu adalah dalam lingkungan umur yang layak untuk semua, mereka mungkin boleh diserapkan dalam tim Sukma. Tapi sama ada mereka akan mewakili negeri Sarawak, itu terpulang kepada coaches dan juga mereka yang mengendalikan sukan lomba basikal. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas melakukan flag off kategori terbuka lelaki kejohanan lumba basikal Piala Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah 2022. Seramai 440 pelumba mewakili pelbagai kelab di negeri ini termasuk pelumba daripada skuad Sukma Sarawak dengan sebanyak 15 kategori dipertandingkan. Sementara itu, sukan elektronik atau e-sports semakin mendapat tempat dalam kalangan remaja di Malaysia, khususnya di Sarawak. Menurut Menteri Muda Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak II, Datuk Snowdan Lawan, selain faktor minat, potensi untuk meraih pulangan lumayan menjadikan sukan alaf baru itu trend terkini dan digilai di seluruh dunia ketika ini. Katanya ini dibuktikan dengan peningkatan 10 kali ganda jumlah penggiat sukan itu di seluruh dunia dalam tempoh 5 tahun, iaitu seramai 307 juta orang pada 2021 berbanding 160 juta orang pada 2016. Today, more Malaysian, especially Sarawakian, are finding opportunities in e-sport. Our local and national journalists are even paying attention to our player and team going overseas to compete. Who knows, among the participants today, you can become an international player, you know, international where you can compete internationally maybe next time, because e-sport has become in Sukma, is already in the Sukma list. As well, if I'm not mistaken, in the SEA Games list at the e-sport competition, and it is been compete in worldwide nowadays. Beliau berucap demikian pada majlis perasmian Borneo E-sports Workshop 2022 di Kingwood Hotel Sibu pada Sabtu. Justru beliau menyambut baik inisiatif Kelab Sukan Elektronik Distrik Sibu dengan menganjurkan bengkel berkenaan sebagai pendedahan awal untuk melahirkan atlet e-sports dari Sarawak yang berpotensi mencipta nama di pentas dunia. And this is, I think, see, this is quite an important workshop, and I think it's attended by more than 150 people. I think it's quite successful. Once again, thank you and congratulations to your club. And the way I look at it, today I can see a lot of young people coming in with the interest, I can say minat lah, dalam e-sport. This is good because e-sport is a trending thing nowadays among the young people. And you cannot deny it because this is the trending, world trending nowadays. Terdahulu, Presiden Kelab Sukan Elektronik Distrik Sibu Lee Seng Kiong dalam ucapannya berkata penganjuran bengkel tersebut bertujuan mendidik dan memperkasakan pasukan atau atlet e-sports tempatan khasnya di Sarawak selaras dengan pelan strategik pembangunan e-sports 2020 hingga 2025 Kementerian Belia dan Sukan Malaysia. By combining elements of education and competitive to measure our e-sport teams, especially in Sibu and Sarawak, lifting their thinking level and professionalism in line with the strategy plan for e-sport development 2020 to 2025 owned by Ministry of Youth and Sports Malaysia. This is 5 strategy priority list. Develop athletes for e-sport excellence towards responsible gaming and e-sport ethics. Better access to e-sport infrastructures, build a sustainable e-sport ecosystem, and institute good laws and good governance. In this event, we focus on all these strategies priorities to enhance and develop more
accountable and responsible e-sport stakeholders, especially in the central region of Sarawak and for Sarawak as a whole. Pelbagai aktiviti diadakan dalam bengkel selama 2 hari yang berakhir pada Ahad. Balik ke laporan harian COVID-19 dengan Sarawak mencatat 6 kes positif baru COVID-19, menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 252,600 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS menerusi kenyataan media pada Ahad memaklumkan bahawa 5 kes positif adalah dalam kategori 1 yang tiada gejala, manakala 1 kes adalah gejala ringan. 2 daerah yang merekodkan kes adalah 5 di Kuching dan 1 di Sibu. JPBNS turut melaporkan 1 kematian akibat COVID-19 membabitkan seorang lelaki berumur 81 tahun di Kuching yang mempunyai sejarah komorbid. Manakala pihak polis Diraja Malaysia PDRM telah mengeluarkan 11 kompaun gagal mengimbas kod QR MySejahtera dan tidak memakai pelitup muka. Sekian edisi tengah hari bersama saya Alfaris Jumurin. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sentiasa berwaspada di mana sahaja anda berada, jaga diri, jaga SOP. Salam UKAS.